19 ahli geng Amy Keju yang aktif melakukan samun bersenjata sejak 6 tahun lepas didakwa di Mahkamah Session Selayang berdepan tuduhan menganggotai dan membantu kumpulan jenayah terancang. Kesemua tertuduh yang berusia antara 21 hingga 38 tahun hanya mengangguk faham selepas tuduhan dibacakan di hadapan Hakim Syafirah Muhammad Said. Tiada pengakuan direkodkan daripada kesemua tertuduh kerana ditahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. 18 daripada mereka didakwa menjadi ahli geng Amy Keju antara 25 Januari 2017 hingga 23 Julai 2019. Manakala seorang lagi berdepan dakwaan membantu ahli geng Amy Keju pada Disember 2017. Hakim Syafirah menetapkan 9 Oktober depan untuk sebutan semula kes dengan kesemua tertuduh tidak dibenarkan diikat jamin. Kesemua tertuduh dihantar ke penjara Sungai Buloh. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Iskandar Ahmad dan Muhammad Izanuddin Ilyas. Manakala 9 tertuduh diwakili Peguam Raj Surian Pillai, Tan Teck Yew, Arif Azami Husin, Azman Abdullah dan Gerard Lazarus dan 10 yang lain tidak diwakili Peguam.